Bagi sama bucu, bagi sama bucu. Sama bucu. Buka sikit, buka sikit. Okay, buka buka sikit lagi, buka sikit lagi. Buka sikit lagi. Buka nak kamera ha. Ah, bagi sama bucu. Ya, ni Kak Ji sukat bagi sama bucu dia. Ah, ni dia. Ah, okey. Cantik. Okey, buka. Yes. Tep, ejas sikit ni. Ni. Tu lebih tu, tarik lebih tu. Okay guys, siap dah pasang payung. Ha, ni cara mudah nak pasang payung. Terus lock. Okay, abang lock. Okay, lock boleh adjust sikit. Lock adjust sikit. Okey. Payung ni kalau korang nak pasang payung ni korang tak payah ikat tau. Jangan ikat tali, just korang klik ni je. Tubuh ni je. Tak payah ikat tali. Kalau berlaku apa-apa, angin kuat apa semua, canvas ni saja terbang. Besi duduk kat bawah. Besi duduk kat bawah. Jadi canvas saja terbang. Ha ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Taufik Fit 3889. Okey guys, hari ni Fit punya konten hari ni Fit tak pergi terjah dekat kedai-kedai makan apa semua, tapi Fit nak tunjuk kat korang kenapa Fit kurang buat video sekarang ni, ke mana Fit menghilang dan kenapa. Jadi Fit nak bagi tahu kat korang semua sebab apa sekarang ni Fit sibuk dengan perniagaan Fit. Sekarang ni jam lebih kurang pukul 9:30 pagi. Fit nak buka payung dulu, nak buka payung. Ha, tu ada staff Fit seorang, wife Fit dengan anak Fit lah. Sekejap lagi ada lagi staff Fit yang akan datang pukul 11 lagi. Yang ni yang staff datang awal lah. Diorang akan bantu Fit untuk buka payung. Jadi jom kita layan dulu guys. Kita buka payung apa semua. Sebelum tu jangan lupa bantu Fit dengan like, comment and subscribe channel YouTube guys. Let's go guys. Okey guys, sekarang ni jam lebih kurang pukul 10.30 minit pagi. Ha ni, gerai makanan murah RM2 Fit dah set up, dah siap set up ni. Kita tengok banner ni, ha ni banner Fit. Fit ada 3 cawangan, Ni cawangan simpang lah, ha ni. Dijet song-song pun dah ada, lepas tu ni ada banner Fit. Pun ada yang dah sampai, apa tengok tu belakang tu makan dah main tu. Belakang ni customer pun ada, berhenti dah. Nak main beli, Fit buka pukul 12 tapi ada dah customer main nak beli ke hari. Ini salah seorang vendor Fit lah yang awal. Dia ni hantar ayam goreng tepung. Ha ni ayam goreng tepung dia. Kau senyum sikit kau depan kamera kau. Ha. Masa pagi-pagi. Ha tu nampak tu. Nampak ni. Ha ni. Ha ni nama dia kau ni. Nama Shaw. Ni belakang ni ada lagi. Ha, ada lagi. Ha ni staff Fit dia akan ambil order. Bukan ambil order. Dia akan catik lah lagi. Ha vendor Fit hantar apa semua. Dia akan catik kat sini. Ha dia akan catik kat belakang tu. Ha okey. Meja ni akan bawa makanan ke terung. Yang ni meja ni akan bawa ke kemunting. Terung dan kemunting. Okey, yang ni bakso. Ha, vendor bakso. Ni nama dia Dayah. Senyum sikit Dayah. Kenyah sikit. Ha ni. Vendor ni dia bawa bakso ni. Apa boleh tengok bakso dia. Semua makanan ni harga RM2 ni bakso. Ha ni abang dia. Abang ni dia bawa makanan daripada wife dia lah.
Hari ni abang bawa apa bang hari ni? Meatball. Cheese tart dengan meatball. Ha ni abang ni okey mantap bang. Ha ni. Lepas tu Kak Zarina kita ni, kita ada Kak Zarina kita dia bawa karipap ah. Karipap dengan apa? Dengan aglio olio. Dengan aglio olio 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 olio. Ha olio olio. Pom pom pom. Okey ni Kak Zarina kita dia bawa ni. Ha ni makan-makanan. Pi nak pergi masuk kampung pula ambil makanan daripada vendor-vendor kampung. Okey ni Kak Ji. Ha kita punya manager lah tu nampak tu dia tengah tulis lah. Dah start tulis dah barang makan siapa yang main hantar tarikh berapa hari bulan menu apa yang hantar nampak ada 3 cawangan simpang kemunting dengan terung total berapa hari ni hari Jumaat 17 November ha ni Kak Ji senyum sikit Kak Ji kau ada calon kat sini ha mana nak tahu ni Kak Ji sedang mencari siapa nak ada lagi customer pakat mai lepas tu customer baik berhenti dah sini. Alhamdulillah, pantang buka payung, orang dah start singgah. Padahal makanan tak ada lagi atas tu, makanan tak ada lagi. Vendor fit tak sampai lagi. Sini fit ada lebih kurang 40 orang vendor. Jadi sekarang ni jom fit nak masuk kampung tu, nak pergi collect dekat vendor-vendor kampung lah. Jom, let's go guys, kita pergi masuk kampung pula guys. Okay guys, ni ada lagi satu vendor. Fit baru nak berjalan, ada lagi satu vendor kita. Yang ni vendor nasi. Ni, pasangan suami isteri. Ni vendor nasi. Ni, vendor-vendor nasi. Jom kita tengok nasi apa dia bawa mai. Ni Kak Zarina. Senyum sikit kak. Allah hai, tak mau senyum langsung. Ni Kak Zarina kita. Okey. Yang ni vendor nasi. Tengok dia bawa main nasi. Hari ni nasi apa ni? Nasi ayam pak pek wah. Okey, ni nasi ayam pak pek. Ni. Wah main lenggang ah, tak tolong bawa. Lalu hang tolong bawa. Hari ni main lenggang ah. Tu ada lagi customer duk berhenti. Customer duk berhenti lagi. Bang, kami tak buka lagi bang. Baru duk susun-susun bang. Nampak, hampa tengok 3 biji kereta lah, berhenti. 3 biji, yang ni nama dia Shaw, vendor nasi. Dia buat segala mak nenek, jenis nasi dia buat. Ni. Ni dia nasi dia. Daripada mana Shaw? Kuala Sepetang. Kuala Sepetang, ni orang Kedah Bahang. Ni, main duduk tangan ni, duduk Kuala Sepetang. Dia buat nasi, ni suami dia. Ni. Tu. Hari ni pegang kamera ni. Haram dia tak mau angkat makanan tau. Selalu dia duduk angkat tau. Hari ni dia main lenggang lah. ni suami dah angkat ni. Tu makanan. Apa tengok. Makanan yang dia hantar tu. 34, 16, 19, 19 hari ni. Total-total ni 70, 80 pack ada ni. Okay jom. Kita pergi masuk vendor kampung pula. Oh ada lagi. Kak Tun baru sampai. Kak Tun buat. Kak Tun hantar makanan apa hari ni? Dangai ha ni Kak Tun tak mau, tak mau pun tak apa. Kita ambil gambar apa tu lah. Kak Tun tak dangai. Tu. Tak boleh bukan nak viral Kak Tun, nak viral makanan Kak Tun lah. Kak Tun siapa nak tengok? Abang dah Kak Tun. Abang ada siapa nak tengok Kak Tun lah. Dia pun nak tengok dangai ni lah. Ni dangai. Dangai bakak ni nampak ni. Baik Kak Tun. Ni dangai. Boleh boleh siapa nak main rasa boleh main sini. Tu. Okey jom. Sekarang kita masuk kampung. Sat lagi ramai vendor mai. Fi nak pergi kutip collect hak dalam kampung tu. Okey. Kaji tutup mulut je yang ngangau. Okey, ni ada lagi vendor. Ha Fi tak ada nak pergi masuk kampung lagi. Ada vendor lagi baru sampai ni. Vendor Umi Kak Mat dia buat bihun sup. Bihun sup kuih cara dengan apa popiah bergedil. Tu. Ni. Tulisan dia sedang mencari. Sedang mencari. Apa tengok video apa jangan risau. Sedang mencari. Dia tak boleh nak tulis. Tak tahu aku masuk YouTube. Tu. Sedang mencari. Ni Kak Zarina nampak. Tegah nampak. Pencin tak skor ke apa. Tak tahu. Orang lelaki. Oh ikut orang lelaki. Ni. Orang tu lelaki dah. Okey guys. Sekarang ni Fit dah sampai kampung. Ni. Vendor-vendor kat kampung lah. Ada yang masuk dalam kereta Fit. Ada apa semua. Tu Kak Ina ni Cik Mariam kita. Lepas tu ni dalam rumah ni ada Mak Su. Ada lagi Kak T. Apa Mak Su? Mak Su tu tak larat jalan. Mak Su tu tak larat jalan lah. Simpang belakang. Kemunting tempat duduk depan. Terung bawah. Ni. Ni apa makan popiong sedap ni Mariam ni. Apa ni popiong?
Ah, ni ada lagi vendor-vendor kampung yang Fit dah ambil dah. Tapi Fit tak ada nak buat video sebab apa sibuk sikit ya, kalut sikit. Jadi Fit ambil video dekat sini dah satu tempat. Ah, ni kawasan kampung. Sat lagi jom kita tembok pergi balik simpang balik. Ah, dekat cawangan simpang. Okey guys, sekarang ni Fit dah ada dekat simpang. Ah, dekat cawangan simpang. Okey. Kereta ni nak bergerak ke cawangan Kemunting. Akan bergerak ke cawangan Kemunting. Lokasi depan restoran Kemunting Timur. Berdepan dengan Camp Askor. Lepas tu sebelah Fit ada Kopi Hainan. Ha, Kopi Hainan. Okey, ni keadaan dekat cawangan simpang sekarang ni. Hujan lebat, hujan lebat. Ha, ni Mak Lang untuk tengah susun-susun. Nak alih daripada kena hujan. Nak alih daripada kena hujan ni. Ha, hujan lebat, hujan lebat. Hujan lebat, lemak tu. Ha, hujan, hujan, hujan. Makanan dah penuh lah. Makanan dah penuh atas ni lah. Dah penuh. Ha, tu. Tak apa sejuk ni. Okey ni, ni keadaan gerai Fit lah. Hujan ni, hujan, hujan. Nampak tu air takung bawah ni. Okey, ni ada som-som. Ni kita ada ambata, buah amra. Buah amra ada, nenah ada. Lepas tu kita ada ni pun ada apa? Puding caramel pun ada. Lepas tu kita ada cheese, krip ada. Lepas tu kita ada kek. Ha, ni krip. Krip blueberry ada, strawberry ada, macam-macam ada. Lepas tu kita ada nasi biryani ayam. Hari ni nasi biryani ayam. Yang ni nasi biryani kambing. Yang ni nasi biryani kambing. Kita ada nasi biryani kambing ayam. Ha, ni nasi biryani ayam. Kita ada laksam juga. Laksam by Mak Tok. Lepas tu kita ada nasi putih. Ha, ni nasi goreng. Spaghetti ada. Macam-macam kan. Ha, ni kita ada mie kari. Kita ada bakso. Ha, ni nasi lemak semua ada. Ha, ni ada customer duduk main. Dek masuk dalam dek. Hujan, hujan. Basah demam eh. Besok demam pun tak boleh main beli lah. Haa, ni banyak-banyak. Okey, ni ada lagi. Makanan ni. Apa semua. Macam-macam makanan lah ni. Banyak-banyak makanan kita ni. Okey, ni kita ada mie goreng. Haa, mie goreng ada. Lepas tu kita ada apa benda tau ni. Alah, Fit lupa lah. Nak tunjuk tu lupa lah ni. Haa, ni. Haa, apa lupa lah. Okey, kita jalan lagi ke depan. Kita ada lasagna. Kita ada kek macam-macam ada tu. Lepas tu kuih muih pun semua ada ni. Ah, hujan, hujan, hujan. Tak boleh nak tunjuk. Ah, tu sebelah ni kok ni tengah bawa keluar donat. Ah, ni donat. Donat pun ada macam-macam. Menu ada kat sini kan. Mak Lang senyum lah Mak Lang. Mak Lang lari. Haa, tengok keadaan sekarang ni. Haa, tu customer-customer. Bakar duk main lagi. Haa, tu kereta dah berhenti lagi. Haa, ni pun ada kereta lagi. Bakar-bakar duk main dah. Hujan-hujan ni. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hujan-hujan pun ada sambutan. Alhamdulillah. Haa, ni rezeki Allah Ta'ala. Haa, rezeki Allah Ta'ala. Semua makanan kat sini harga RM2 Fit jual. Harga RM2 sahaja ni. Sampai tengok banner Fit. Makanan murah RM RM2. Cara nak tahu gerai Fit sekarang ni senang je. Tengok banner Fit. Makan murah RM RM2. Ha, banner macam tu semua gerai Fit. Ha, semua cawangan Fit. Sebab apa sekarang ni banyak yang dah buat makanan RM2. Jadi, diorang tak tahu. Diorang tak tahu sama ada tu gerai Fit ataupun bukan. Ha, sebab ada orang tanya. Jadi, senang je tengok banner ni. Gerai Fit mesti akan gantung banner ni. Makanan murah RM RM2. Ya bang, pilih bang. RM2 bang semua bang. Ambil bakul pun bakul bang. Haa, ni pakat-pakat beli. Haa, ni pakat-pakat main beli lah. Alhamdulillah. Okey, ni kawan Fit. Haa, kawan Fit ni dia main hantar spaghetti. Dia akan bawa barang ke Terung. Haa, dia akan bawa barang ke Terung. Jadi, barang Terung akan dia bawa nanti. Jadi, cawangan Terung boleh pergi cari dekat dia, dekat Jai. Apa tengok, ada banner makanan murah RM RM2 ni, korang boleh main singgah je. Main singgah je. Depan Speedmart. Haa, depan Speedmart Terung. Depan Speedmart Terung. Haa, ni kereta yang akan pergi ke cawangan Terung nanti. Haa, tu makanan cawangan Terung. Kami tudung ni sebab pas hujan. Haa, bawa dengan kancing ni sekejap. Kancing ni akan pergi ke cawangan Terung. Nampak lagi kancing tu depan payung. Suasana, suasana. Haa, ni pakat-pakat duk berhenti. Pakat duk main, pakat duk main.
Semua harga RM2 je kat sini. Semua harga RM2. Okey guys, sekarang ni jam lebih kurang 8 malam lah. Lebih kurang 8 malam lah ni. Last content kita ni, fitnya staff-staff. Mereka makan dulu apa semua. Kat, ni ada kat Kak G, lepas tu Kak Umi apa semua ni. Singgah-singgah makan. Itu saja guys. Content fit untuk kali ni guys. Kita jumpa lagi pada next content guys. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Sedihnya muka Kak Umi.